dari Usman ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama, wa huwa sami'ul alim. Yang bermaksud, Dengan nama Allah, Yang dengan namanya, tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam hadis rawahu abu daud menurut syekh syuaib al arnud hadis ini adalah hasan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera pada semua pelajar yang Dikasih sekalian, uh, hari ini kita akan teruskan uh, proses pengajaran dan pembelajaran kita dengan dua tajuk iaitu akaun pengeluaran uh, dan juga syarikat berhad. Jadi uh, di akhir uh, pengaj proses pengajaran ini uh, diharap para pelajar dapat menguasai dua tajuk iaitu akaun pengeluaran iaitu cara menyediakan akaun pengeluaran dan akaun perdagangan. Dan juga di bawah syarikat, tajuk Syarikat Berhad, kita akan uh, uh, melihat bagaimana proses membuat catatan uh, dalam jenis arm dan juga ledger yang berkaitan dengan uh, share terlebih langgan dan juga share terkurang langgan. Jadi, kita teruskan slot uh, Perlis Mengaji pada hari ini dengan uh, tajuk Ekon Pengeluaran tingkatan lima iaitu tajuk terakhir tingkatan lima. Okey, kita mulakan. Um, mulakan... Uh, dengan melihat soalan, yeah. kilang Bukit Ketri adalah sebuah kilang yang mengeluarkan sejenis minuman ringan. Butir-butir berikut diperoleh daripada rekod keuangan kilang tersebut pada 31 Disember 2019. Jadi uh, dalam uh, soalan ini pelajar dapat lihat item-item uh, yang telah pun disusun yang mengikat. Yang mana item ni boleh kita kelaskan kepada kos prima, kos overhead dan akhir sekali kita akan dapat kos pengeluaran. Okey. Jadi ya uh, untuk uh, proses menjawab berdasarkan kepada soalan kita lihat maklumat tambahan kita ada sewa kilang eh, termasuk sewa bulan Januari 2020. Bermakna terdapat sewa prabayar yang perlu ditolak Daripada jumlah sewa keseluruhan untuk bahagian kilang sahaja. Ha, tidak termasuk pejabat sebab kita menyediakan akaun pengeluaran. Seterusnya gaji operator kilang yang masih belum bayar, kita perlu tambah. Okay, maksud gaji operator kilang adalah gaji buruh langsung, upah buruh langsung. Jadi perkataan operator kilang merujuk kepada um, pekerja yang biasanya bekerja tiga, tiga shift tiga shift selama 24 jam iaitu 8 jam eh 8 jam bagi setiap shift yang mana pekerja ini dianggap sebagai buruh langsung dalam uh, kilang. Okey, yang ketiga logi dan misi sini. Senilai pada kadar 10% setahun mengikut kaedah baki berkurangan. Jadi dalam uh, pelajaran yang lalu cikgu dah terangkan jika ada kaedah uh, baki berkurangan maka kita perlu mengambil jumlah ...besar, kos, logi dan mesin... ...kemudian ditolak dengan sesuatu nilai... ...yang ada dalam soalan... ...dan seterusnya kita akan... Uh, darabkan ...dengan jumlah yang uh, ada dalam maklumat tambahan... ...itu 10%. Yang keempat... ...royalty kilang. Okay, royalty kilang seperti yang pelajar sedia maklum... Yeah. Royalty kilang dianggap sebagai belanja langsung. Jadi kos prima terdiri daripada tiga kos iaitu aa, bahan langsung, tambah buruh langsung dan belanja langsung. Jadi royalty kilang ni samalah seperti franchise, tanda dagang aa, ya, kita sebut sebagai aa, belanja langsung. Dan seterusnya yang kelima alat tulis kilang masih belum digunakan. Jika belum digunakan, kita mestilah tolak. Okey, formula atau rumus yang digunakan adalah uh, alat tulis pada awal tahun atau awal perekonan ditambah dengan uh, beli, ya, pembelian baru dan ditolak dengan jumlah yang masih belum digunakan. Okey, seterusnya yang keenam, belanja am uh, yang kita kena pasti adalah cost overhead akan dibahagikan antara kilang dengan pejabat ikut nisbah 3, nisbah 1. Bermakna di sini, belanja am yang yang kita nak kira untuk kilang adalah jumlah belanja am kita darab dengan 3 dan kita bahagi dengan 4. Sebab uh, bahagian kilang, nisbah kilang dengan pejabat adalah 3, 1. Jadi bagaimana cikgu dapat 4 iaitu 3 tambah 1. Jadi 3 per 4. Okay, kita teruskan. Okey, anda dikenaki menyediakan A, akaun pengeluaran bagi uh, tahun berakhir 31 Disember 2019 dan B, akaun perdagangan bagi tahun berakhir 31 Disember 2019. Jadi untuk bahagian ini, kita ada pengkelasan. Okey, cara jawab dia, cikgu dah tunjukkan di sini. Okey, uh, yang pertama inventori pada 1 Januari bermaksud inventori awal. Jadi bahan langsung kita perlu tandakan Kita kelaskan sebagai MC Apa maksud MC? MC adalah material cost atau bahan Cost bahan eh, Cost bahan langsung Kemudian uh, Ini bahan langsung kita tandakan MC Material cost Barang siap Barang siap kita akan kira dia dalam akaun perdagangan. Jadi cikgu simbolkan tak simbol singkatan sebagai AP tu maksudnya account akaun perdagangan alat-alat kecil dianggap sebagai cost overhead jadi kita tulis sebagai OV jadi pelajar perlu tanda dahulu perkara-perkara sebegini sebelum kita mula menjawab okey bahan langsung MC adalah bahan material cost aa, barang siap akaun perdagangan alat-alat kecil OV adalah overhead cost atau cost overhead Kemudian jualan barang siap kita tandakan sebagai AP akaun perdagangan. Begitu juga belian barang siap juga ditanda sebagai AP. Okey, selalunya kita akan lihat sebuah kilang tu biasanya ada ada jualan barang siap sahaja. Tetapi dalam soalan ni kita lihat ada belian barang siap. Jadi timbul persoalan kenapa sebuah kilang tu membeli barang siap dari luar? Okey, sebab dia gini. kadang ada kilang yang apa, menyediakan kedai ya, di kawasan kilang untuk uh, pelanggan datang membeli ya, barang secara terus Jadi uh, ada masanya barang, uh, barang yang dijual itu bukan sahaja barang yang dihasilkan oleh kilang berkenaan Tetapi juga barang yang dibeli daripada kilang lain Sebagai memenuhi barang-barang uh, untuk dijual kepada pelanggan Jadi ada belian barang, siap kita tanda sebagai AP Seterusnya kita dapat lihat di sini Belian bahan langsung yang dianggap sebagai belian bahan mentah kita tanda sebagai MC material cost. Itu juga kadar bayaran kilang, belian alat-alat kecil, gaji operator kilang, gaji pengurus kilang dan sewa kilang. Semua yang dikelaskan kadar bayaran kilang kita kelaskan OV, belian alat kecil OV, gaji operator kilang adalah labor cost. Ha dipanggil cost buruh langsung LC gaji pengurus kilang ataupun jika tidak ada gaji pengurus kilang pelajar mungkin melihat adanya gaji penyelia kilang juga termasuk dalam cost overhead okey kemudian sewa kilang juga ov Pulangan bahan langsung adalah mc material cost duti atas belian bahan langsung juga mc ya material cost Belanja am dianggap overhead cost atau OV. Penyelenggaraan kilang OV. Royalty kilang DC ni maksudnya direct cost atau belanja langsung. Alat tulis kilang OV. Overhead cost. Kemudian uh, inventory pada 31 Disember 2019 adalah inventory akhir. Kita ada bahan langsung MC barang siap, AP akaun perdagangan dan alat-alat kecil OV. Kemudian di sini pelajar juga dapat lihat ada kerja dalam proses awal pada 1 Januari dan kerja dalam proses akhir. Okey, apakah ini maksudkan dengan kerja dalam proses? Kerja dalam proses adalah barang separuh siap. Contohnya kalau uh, dalam sebuah kilang kek, ya, Biasanya uh, kek atau biskut yang dihasilkan tetapi belum lagi uh, sedia untuk dijual. Mungkin belum lagi dihias uh, ataupun disempurnakan bahagian-bahagian uh, akhir. Okey, Kalau kata kilang simen, apakah barang separuh siap yang kita panggil kerja dalam proses? Kalau dalam pengeluaran simen, kita akan dapati uh, simen yang sudah siap tetapi belum lagi diuji dalam makmal dari segi kualitinya dan juga belum lagi dibungkus untuk dijual. Okey, itu tentang kerja dalam proses. Kita teruskan. Okey, cara nak menjawab akaun pengeluaran. Okey, berdasar kepada soalan tadi, kos bahan langsung, okey, ditunjukkan di sini ya. Kita ambil inventori awal bahan langsung eh, 22049 2249 Kemudian kita tambah dengan belian bahan langsung. Semuanya dinyatakan sebagai apa kata kunci je bahan langsung. Okey, kemudian kita tolak pulangan belian. Belian tolak pulangan belian. Seterusnya kita akan dapati jumlah dia 107800 dan seterusnya kita tambah dengan duti bahan langsung, cukai bahan langsung Okey, kita dapati belian tolak pulangan belian tambah duti bahan langsung jawapannya adalah 110240 okey seterusnya untuk nak mengira berapakah kos bahan langsung digunakan kita akan uh, tambahkan inventori awal bahan langsung tambah dengan uh, jumlah ini 110240 kita akan dapati jumlahnya 132289. Kemudian kita akan tolak dengan inventory akhir bahan langsung sebanyak 27080 dan seterusnya jawapan yang kita dapat adalah kos bahan langsung digunakan sebanyak 105209 ringgit. Ya, jadi ya, uh, seperti mana yang cikgu jelaskan tadi Untuk mendapatkan kos prima atau kos utama Dan kos prima ni juga boleh dianggap sebagai kos berubah okay, Jadi pelajar mesti ingat Kos prima ada tiga Apa dia? Kos bahan langsung Tambah kos buruh langsung Dan belanja langsung Dan kos prima ini dianggap sebagai kos berubah mana kalau kos overhead pula dianggap sebagai kos tetap. Okey, kita dah dapat kos barang langsung digunakan. Kemudian kita ambil jumlah gaji operator kilang. Ya, uh, dalam soalan kita dapat 39740. Kemudian berdasarkan maklumat tambahan nombor 2. Gaji operator kilang masih belum bayar 2900. Jadi kita tambah. Jadi keseluruhannya dapat 42640. Seterusnya pelajar uh, perlu tambah lagi belanja langsung. Kita letak tajuk belanja langsung. Dan angka yang ada di sini adalah Royalty Kilang. Eh, royalty Kilang sebanyak RM10,000. Eh, belum dibayar lagi. Jadi kos prima adalah RM157,849. Okey, seterusnya kita akan sediakan uh, separuh lagi daripada uh, akaun pengeluaran ini iaitu cost overhead, ya. Yeah. Cost overhead terdiri daripada alat-alat kecil. Bagaimana nak kira alat kecil? Caranya uh, pada 1 Januari kita ada alat-alat kecil sebanyak 760. Kemudian uh, belian alat kecil sebanyak 1120 dan kita tolak 1240 jadi jawapan yang tinggal adalah 640. Kemudian kita tambah dengan gaji pengurus kilang 35320 sewa kilang sewa kilang asalnya ada 13000 kemudian kita tolak uh, sewa bulan Januari yang merupakan sewa ah uh, bayar RM1000 eh, jadi jumlah sepatutnya adalah 12000. Okay, seterusnya kita kira susut nilai logi dan mesin. Ah uh, logi dan mesin bernilai RM120000 kita tolak uh, susut nilai terkumpul logi dan mesin yang ada dalam soalan 24000 dan uh, selepas ditolak kita darabkan dengan 10% kita akan dapati angkanya sebanyak 9600. Kemudian kita teruskan dengan uh, menambah kadar bayaran kilang. Okey, alat tulis kilang uh, awalnya alat tulis kilang ada jumlahnya 1720. Kemudian kita tolak alat tulis yang belum digunakan, uh, maklumat tambahan nombor 5, 240 ...tinggallah 1480. Kemudian belanja am kilang uh, daripada jumlah tu belanja am kilang Jumlah besar dia 5360 Dan daripada jumlah itu Tiga bahagian Adalah untuk kilang dan satu bahagian adalah untuk pejabat Jadi cara kita kira 5360 Kita darat dengan tiga Kita bahagi dengan empat Dapat 4020 Seterusnya penyelenggaraan kilang 7180 Kemudian pelajar tambahkan semua ni Kita akan dapat jumlah besar sebanyak 7, 7, 3, 4, 0. Okey, kemudian baik, kita akan dapati uh, kos prima ditambahkan dengan kos overhead. Jadi jumlah kos keseluruhan kedua-dua kos adalah 235189. Ha, daripada jumlah ini kita akan tambah kerja dalam proses awal 9, dan kita tolak dengan kerja dalam proses akhir 8920 Dan kita dapat kau pengeluaran sebanyak 2, 3, 5, 7, 6, 9 okay. Okay, Seterusnya uh, kita akan sediakan akaun perdagangan Okey. Kata kunci bagi akaun perdagangan ni adalah Barang siap Okey. uh, Iaitu mula-mula inventori awal barang siap Belian barang siap yang kedua, kemudian uh, inventori akhir barang siap dan kita ada belian barang siap. ok, cara menulisnya jualan, jualan barang siap sebanyak rm ringgit. Kita tambah dengan inventori awal barang siap, tambah belian barang siap dan tambah kos pengeluaran kos pengeluaran ni kita dapati daripada penyediaan akaun pengeluaran. Okey, jadi a uh, inventori awal barang siap tambah belian barang siap dan tambah kos pengeluaran barang siap kita dapati jumlahnya adalah sebanyak 332,513. Okey, itu kos pengeluaran. Kemudian kita akan tolak inventori akhir barang siap 6,800 dan uh, hasil tolak <coughs> inventori barang siap tu kita akan dapati kos jualan barang siap sebanyak 325713 ringgit. Jadi uh, akhir sekali uh, untuk menyelesaikan ko berdagang ni pelajar ambil jualan 490000 ringgit kita akan tolak dengan kos jualan barang siap 325713 maka kita akan dapati kita dapat untung kasar. Bagaimana cara nak kira untung kasar dalam ekor perdagangan? Caranya adalah jualan tolak kos jualan barang siap dan dapatlah untung kasar. Okey ya. Jadi uh, dah selesai untuk penyediaan akaun pengeluaran. Jadi kita lihat soalan uh, latihan pengukuhan. Okey, pelajar bersedia untuk menjawab. Okey. Soalan yang pertama. Nyatakan cara mengira kos prima. Okey, seperti yang cikgu jelaskan tadi, bagaimana kos prima ada tiga kan? Okey, caranya adalah kos bahan langsung, tambah kos buruh langsung dan tambah kos langsung. Jadi, itu adalah jawapannya. Kos bahan langsung, tambah kos buruh langsung dan tambah kos langsung. Jadi, tiga kos yang ada dalam kos prima. Okey, soalan yang kedua kos prima juga dikenali sebagai kos berubah. Eh? berubah Cost kos berubah kos prima adalah kos berubah kos overhead juga dikenali sebagai kos tetap iaitu kos yang tidak berubah walaupun volume pengeluaran berubah okey yang keempat jelaskan maksud kerja dalam proses berserta dengan contoh okey apa dia kerja dalam proses Barangan yang separuh siap yang masih belum boleh dipasarkan. Masih belum dipasarkan, tak boleh dipasarkan lagi. Contoh roti dan kek yang belum siap dihias dalam kilang roti dan kek. Jadi pelajar boleh bagi juga contoh yang lain tapi yang membawa maksud yang sama. Okey, yang kelima Nyatakan cara mengira kos pengeluaran. Okey, ingat balik bagaimana cara mengira kos pengeluaran? Okey, caranya adalah kos prima tambah kos overhead tambah kerja dalam proses awal dan tolak kerja dalam proses akhir. Jadi, adalah gabungan kos prima tambah kos overhead tambah kerja dalam proses awal dan tolak kerja dalam proses akhir. Okey, soalan yang keenam apakah maksud belian barang siap okey belian barang siap adalah barangan yang dibeli dari kilang lain untuk dijual di kedai kilangan kedai kilang yang menghasilkan barangan untuk dijual terus kepada pengguna okey sebagai contoh dalam dunia sebenar aa, mungkin pelajar pernah ha, apa Uh, pergi melancung uh, ke Cameron Highlands uh, Di Cameron Highlands ada Ada dua tempat uh, Lebih kurang dua syarikat lah Satu uh, kilang teh boh Dan satu lagi Cameronian yeah. Kedua-dua kilang ini menjual barang Yang dijual uh, Barang apa yang dihasilkan terus daripada kilang iaitu teh Selain daripada teh Di situ pelajar akan lihat ada juga seperti Barang apa cendramata. mata yang dijual kepada, kepada pelanggan dan aa, seperti yang kita sedia maklum barang-barang yang dijual selain daripada teh di situ adalah diperolehi daripada kilang lain di luar aa, tujuannya adalah untuk membanyakkan barang jualan di kilang di kedai kilang yang berkenaan jadi itulah maksud belian barang siap Okey, nyatakan cara mengira untung kasar. Okey, cara mengira untung kasar, kita boleh uh, susun begini. Jualan, uh, tolak, Okey, kita letakkan dalam kurungan. Inventori awal barang siap, tambah belian barang siap dan tambah kos pengeluaran. Jadi, jualan kita akan tolak dengan uh, hasil tambah tiga item berkenaan. Uh, ataupun dipanggil sebagai jualan tolak ulangan jualan maka kita akan dapat untung kasar jika angkanya adalah positif tetapi seandainya angkanya adalah negatif atau dalam kurungan maka kita namakan ia sebagai rugi kasar okey itu saja untuk tajuk akaun pengeluaran dan kita teruskan dengan uh, mempelajari tajuk yang kedua iaitu syarikat berhad Okey, soalan yang kedua. Soalan dua ni dibahagikan pula kepada dua. Soalan satu adalah share terlebih langgan. Okey, pelajar boleh lihat. Pada 1 April 2019, syarikat Jasmi Berhad menerbitkan 800,000 unit share biasa bernilai RM1 se-share. Okey, 800,000 unit aa, bernilai RM1 se-share. Jadi, kalau kita darabkan aa, unit share biasa darab dengan nilainya RM1, maka kita dapati uh, syarikat jasmine Berhak menerbitkan 800000 ringgit share biasa. Okey, pada tarikh permohonan 20 April 2019, jumlah wang yang diterima berjumlah 900000. Okey, 900000 ni uh, share yang ditawarkan hanyalah 800000 unit bernilai 800000 ringgit. Tetapi wang yang diterima daripada para pemohon untuk membeli saham atau share ini bernilai rm ringgit. Jadi di sini terdapat lebihan sebanyak rm ringgit. Wang lebihan berjumlah rm ringgit tersebut dipulangkan kepada pemohon yang tidak berjaya pada tarikh yang sama iaitu 20 April 2019. Okey, dalam soalan ini anda dikendaki menyediakan A. Merekodkan terbitan share ke dalam jurnal am dan B memindahkan catatan dalam dari jenam ke ledger. Okey, kita lihat bagaimana cara nak menjawab soalan ini. Okey, untuk jenam kita ada pelajar sediakan uh, ada empat laju iaitu tarikh, butiran, debit dan kredit. Okey, catatan pada 1 April kita debitkan permohonan share biasa sebanyak RM800,000 dan pada hari yang sama kita kreditkan modal, akaun modal share biasa dengan nilai yang sama iaitu sebanyak RM800,000. Itu wang yang sepatutnya diterima, bukan yang telah diterima. Sepatutnya diterima iaitu RM800,000 sebab kita kira jumlah share adalah sebanyak 800 ribu unit didarabkan dengan seringgit. Jadi uh, keterangannya adalah merekod terbitan share biasa. Okey, pada 20 hari bulan April, apa yang berlaku? Wang yang dimasukkan dalam bank adalah sebanyak wang yang diterima keseluruhan daripada uh, jumlah share yang uh, cuba dilanggan oleh para pemegang share iaitu 900 ribu kita debit bank dan kita kredit permohonan share biasa sebanyak RM900,000. Okey, keterangannya adalah merekod penerimaan wang daripada terbitan share biasa. Okey, seterusnya pada 20 April juga aa, bila kita nak mengembalikan wang aa, lebihan iaitu sebanyak RM100,000 maka a akaun permohonan share biasa hendaklah didebitkan sebanyak RM100,000 dan kita kreditkan akaun bank sebanyak atau sejumlah dengan jumlah yang sama iaitu RM100,000 dan uh, pelajar dikenaki menulis keterangan iaitu merekodkan bayaran balik kepada pelanggan. Okey, ini cara membuat catatan dalam journal. Okey, kita teruskan dengan bahagian B membuat catatan di dalam ledger. Okey, account Ledger yang perlu disediakan adalah akaun permohonan syair biasa. Mula-mula kita catat di sebelah debit, April 1. Modal syair biasa RM800,000. Kemudian aa, pada 20 hari bulan Mas, aa, wang yang diterima lebihan daripada jumlah yang sepatutnya iaitu RM100,000 juga dicatatkan di sebelah debit. Okay, sebelah kita jumlahkan menjadi RM900,000. Kemudian kita buat catatan di sebelah kredit aa, dengan uh, mencatat bank RM900,000 eh, ringgit dan dijumlahkan di kedua-dua bahagian sebanyak RM900,000. Okay, seterusnya kita akan sediakan akaun modal share biasa. Okay, ini bentuknya. Aa, akaun modal share biasa kita akan tulis di sebelah ...kredit iaitu permohonan syarikat biasa yang sepatutnya aa, berjumlah RM800,000. Dan aa, daripada dua akaun yang ditunjukkan di sini pelajar aa, sudah boleh mengagak iaitu... Aa, ...kita namakan aa, akaun permohonan syarikat biasa debit, akaun modal syarikat biasa kredit. Jadi ini adalah catatan bergu dan biasanya... Aa, raja boleh menunjukkan bagaimana hubungan apakah hubungan di antara akaun permohonan share biasa dengan modal share biasa dengan menunjukkan dengan pembaris, ya dari sini kita gariskan ke sini. Okey, seterusnya akaun yang ketiga adalah penyediaan akaun bank. Okey, dalam akaun bank pada 20 hari bulan kita tulis di sebelah debit permohonan share biasa ha yang merupakan catatan bergu daripada ini daripada akaun pemilikan syer biasa ni sebelah kredit ke akaun bank di sebelah debit eh dengan jumlah yang sama dan seterusnya angka yang uh, kita juga akan uh, kreditkan akaun permohonan syer biasa sebanyak rm ringgit okey itu berkenaan dengan uh, share terlebih langgan sekarang soalan bahagian 2, uh, bahagian yang kedua adalah bagaimana nak mencatat jika terdapat share terkurang langgan. Jadi uh, kita baca soalan, pada 1 Jun 2019 syarikat Keteri Berhad menerbitkan 900,000 unit share biasa bernilai RM1 se-share. Jadi jumlah uh, share yang ditawarkan kepada orang ramai untuk dilanggan adalah sebanyak 900,000 unit. Lepas tu satu share tu bernilai seringgit. Jadi kita boleh darab 900,000 unit darab seringgit. Jadi jumlah share yang diterbitkan adalah sebanyak 900,000 ringgit. Eh? Sebab kita kali dengan seringgit. Okey, pada tarikh tutup 20 Jun 2019 Jumlah wang yang diterima berjumlah 800,000 ringgit. Okey, jadi di sini pelajar dapat mengagak aa, jumlah share yang diterbitkanlah 900,000 tetapi share yang diterima jumlah wang yang diterima hanyalah sekitar 800,000 ringgit. Jadi di sini kita aa, dapati ada share yang apa, terkurang langganan sebanyak 100 ribu ringgit. Okey, caranya 900 ribu ringgit tolak 880 ribu ringgit. Jadi uh, yang terkurang langgan adalah bernilai 100 ribu ringgit. Wang kurang langganan sebanyak 100 ribu ringgit ditanggung oleh pihak penaja jamin pada 30 Jun 2019. Okey, soalannya anda dikenaki eh, merekodkan terbitan share ke dalam jenama dan B memindahkan catatan dari jenaam ke ledger. Okey, kita tengok bagaimana cara untuk merekodkan dalam jenaam apabila berlakunya share terkurang langgan. Okey, pada Jun 1 kita akan tulis di sebelah debit permohonan share biasa sebanyak RM900,000 Kemudian sebelah kredit kita akan tulis um, modal share biasa dikreditkan sebanyak RM900,000 yang meliputi uh, share yang apa? Se yang diterima daripada jumlah yang diterima, wang yang diterima daripada orang ramai. Okey, merekodkan terbitan share biasa. Kemudian pada Jun 20 kita akan debitkan uh, wang yang sepatutnya diterima iaitu rm ringgit yang mewakili RM800,000 unit share didarab dengan RM1 setiap share. Okey, seterusnya kita akan kreditkan akaun permohonan share biasa sebanyak rm ringgit dan keterangannya adalah merekodkan penerimaan wang daripada terbitan share biasa. Okey, pada Jun 30, jumlah wang yang terkurang eh, terkurang langgan sebanyak seratus ribu ringgit dimasukkan aa, sebanyak seratus ribu ringgit dan kita debit account bank seterusnya kita akan kreditkan permohonan share biasa sebanyak seratus ribu ringgit Okey, seterusnya kita masukkan keterangan merekodkan bayaran balik kepada pelanggan aa, sebanyak Okay, jumlah yang ini bukan merekodkan bayaran balik kepada pelanggan tetapi jumlah yang dijamin dan dibayar oleh uh, pihak syarikat terhadap share yang terkurang langganan. Okay, seterusnya kita akan tulis uh, sediakan akaun permohonan share biasa. Uh, akaun permohonan share biasa ditulis di sebelah debit. Modal share biasa RM900,000 dan pada 20 hari bulan dicatat uh, sebelah kredit bank 800,000 dan uh, jumlah yang terkurang itu juga dimasukkan uh, sebanyak 8 uh, 1,000 menjadikan jumlahnya 900,000. Okey, seterusnya akaun modal share biasa kita akan catat di sebelah kredit 1 uh, Jun 1 permohonan share biasa RM900,000. Kemudian penyediaan akaun bank. Kita akan tulis sebagai permohonan share biasa RM800,000. Dan diikuti dengan permohonan share biasa di bawah ni sebelah debit uh, RM100,000. ringgit. Jumlahnya adalah RM900,000. Okey, sebab share yang jumlah share yang dikeluarkan adalah rm ringgit. Okey, seterusnya bahagian pengukuhan Okey, latihan pengukuhan. Okey, yang pertama nyatakan definisi syarikat berhad. Okey, maks maksudnya di sini syarikat berhad adalah milikan perniagaan yang ditubuh oleh sekumpulan individu yang tanggungannya terhad kepada jumlah modal yang dilaburkan sahaja dan tertakluk di bawah akta syarikat 2016. Okey, apa dia syarikat berhad? Milikan perniagaan yang ditubuh oleh sekumpulan individu yang tanggungannya terhad. Maksud terhad ni terkadar jumlah modal atau share yang dilaburkan. Anda kata dia melabur sebanyak RM3,000, maka tanggungannya terhad kepada RM3,000 uh, jumlah modal yang dilaburkan sahaja. Dan syarikat berhad ni tertakluk di bawah atau syarikat 2016. Okey, seterusnya nombor dua, nyatakan kandungan perlembagaan syarikat. Apakah yang termasuk dalam perlembagaan syarikat? Okey, satu yang terdapat dalam atau yang terkandung eh, ada kan, yang termasuk dalam perlembagaan syarikat adalah tujuan penumbuhan syarikat. Satu. Yang kedua, kuasa dan tanggungjawab lembaga pengarah. Yang ketiga, cara pembayaran dividen dan yang keempat, semua hal atau segala hal yang berkait dengan pengurusan dan juga pentadbiran syarikat. Okey, soalan yang ketiga. Nyatakan ciri-ciri syarikat berhad. Okey, apakah ciri-ciri syarikat berhad? Ha, kita dapati ada lima ciri syarikat berhad. Ha, yang pertama, liability perniagaan adalah terhad. Yang kedua, entiti berasingan. Maksud dia pemilik dan juga perniagaan adalah dua pihak yang berhad. Beza. Yang ketiga, matlamat uh, penubuhan syarikat berhad adalah untuk mendapat keuntungan maksimum. Yang keempat, syarikat berhad ni mempunyai hayat berterusan. Maksud dia uh, jangka hayat perniagaan itu adalah berterusan walaupun uh, terdapat pemiliknya yang uh, sudah melepaskan share ataupun yang telah pun meninggal dunia. Ya, jadi perniagaan tu terus berlaku walaupun pemegang share-nya meninggal dunia dan sebagainya. Yang uh, kelima, dasar dan hala tujuh syarikat ditentukan oleh ahli lembaga pengarah. Dan ahli lembaga pengarah ni adalah mereka yang dilantik dan dipilih dalam mesyuarat agung tahunan uh, bagi syarikat berhad. Okey, yang keempat Nyatakan rumus untuk mengira modal syarikat. Okey, apakah rumusnya? Modal sama dengan bilangan share darab dengan harga se-share. Itulah rumus untuk mengira modal syarikat. Yang kelima. Nyatakan jenis modal share syarikat. Nah, modal share syarikat ada dua. Iaitu share biasa dan share keutamaan. Share biasa adalah share yang ditawarkan kepada orang ramai Manakala share keutamaan adalah sejumlah share yang biasanya diberikan atau ditawarkan kepada uh, mereka yang uh, apa yang merupakan pemilik asal perniagaan sebelum perniagaan tersebut bertukar kepada syarikat berhad. Dan uh, share biasa dengan share keutama ni mempunyai perbezaan yang jelas dari segi keistimewaan dan juga hak. Okay. Yang keenam, nyatakan catatan bergu bagi terbitan share biasa. Okay. Kalau terbitan share biasa, kita akan debit akaun permohonan share biasa dan kredit akaun modal share biasa. Okey, seterusnya yang ketujuh. Nyatakan catatan bergu apabila wang diterima dan dibankkan. Okey, apabila wang diterima daripada para pelanggan iaitu orang yang apa? pelanggan yang nak membeli share atau membuat pelaburan dalam perniagaan syarikat Berhad ni kita debitkan akaun bank dan uh, pada masa yang sama kita kreditkan permohonan share biasa. Okey, seterusnya soalan yang ke-8. Nyatakan catatan bergu apabila berlaku kurangan langganan. Okey, apabila berlaku kurangan langganan, kita debitkan jumlah yang terkurang. Iaitu kita debitkan bank dan kredit permohonan sia biasa untuk jumlah yang terkurang. Yang kesembilan, Nyatakan catatan bergu apabila berlaku lebihan langganan. Okey, apabila berlakunya lebihan langganan, maka kita akan debit permohonan share biasa dan kita akan kreditkan bank. Bermakna jumlah wang lebihan langganan, kalau dalam contoh soalan tadi sebanyak rm ringgit akan dipulangkan kepada para pelanggan yang tidak berjaya. Dan uh, jumlah itu apabila dipulangkan Maka kita debitkan akaun permohonan syarikat besok Dan kita kreditkan akaun bank Akaun bank ini adalah akaun uh, pemilik peniaga Akaun syarikat berhad ha? Akaun uh, perniagaan Jadi um, Kita dah tamat untuk bahagian Dua tajuk pada hari ini iaitu akaun pengeluaran dan juga syarikat berhad. Aa, akaun pengeluaran ni adalah tajuk terakhir aa, untuk tingkatan lima. Yang mana aa, tujuan akaun pengeluaran disediakan adalah untuk mendapatkan berapakah kos pengeluaran. Jadi untuk nak dapatkan kos pengeluaran kita akan tambah kos prima tambah dengan kos overhead. Okey apakah yang terdapat dalam kos prima kos prima adalah kos bahan langsung tambah kos buruh langsung dan tambah belanja langsung okey kemudian kita akan kira berapakah kos overhead apakah kos overhead kos overhead adalah adalah kos tetap yang meliputi uh, perkara selain daripada kos prima yang terdapat dalam. Okey. Contoh kos overhead adalah gaji penyelia pengeluaran, gaji pengurus kilang. Okey. Okey. Jadi kos pengeluaran kita boleh dapat melalui uh, persamaan kos prima tambah kos overhead tambah kerja dalam proses awal tolak kerja dalam proses akhir dapat kos pengeluaran. Okey, seterusnya langkah seterusnya adalah kita menyediakan akaun uh, perdagangan. Okey, bagaimana nak menyediakan akaun perdagangan untuk uh, bahagian ini. Okey, jadi cara nak menyediakan akaun perdagangan adalah untuk mendapatkan untung kasar. Bagaimana kita boleh dapatkan untung kasar? Untung kasar boleh diperoleh dengan jualan tolak kos jualan. Sekiranya angka positif maka kita namakan dia sebagai untung kasar. Ha, kalau angka itu adalah negatif Maka kita namakan dia sebagai rugi kasar ha, Biasanya perniagaan akan mempunyai untung kasar Dan andai kata ya, Perniagaan mendapat uh, Rugi kasar Maka uh, dalam tempoh jangka masa pendek uh, Perniagaan itu mungkin akan ditamatkan Atau akan di, tu, dihentikan Kerana uh, Untung kasar adalah Uh, penerusan kepada perniagaan sekiranya dia tak dapat untung kasar, maka segala operasinya terpaksa dihentikan uh, kerana menyebabkan apa? Uh, gaji pekerja tidak dapat dibayar begitu uh, juga bahan mentah uh, terhutang kepada para pembekal. Okay, seterusnya, perkara kedua yang kita belajar pada hari ini adalah syarikat berhad eh, syarikat berhad ini ada lagi bahagian sebenarnya ada empat bahagian eh. bahagian pertama adalah Uh, bahagian pengenalan yang mana cara menyediakan uh, akaun permohonan, akaun modal, dan akaun bank untuk bagi untuk uh, penjualan share kepada orang awam, orang ramai. Yang bahagian kedua dan kedua dan ketiga kita dah belajar hari ini iaitu share terlebih langgan dan juga share terkurang langgan. Dan bahagian yang terakhir uh, yang uh, boleh dipelajari lagi adalah bagaimana nak mengira dividen eh dividen interim dan juga dividen akhir. Jadi uh, cikgu ucapkan selamat belajar kepada pelajar sekalian dan dalam prinsip account ini uh, uh, selalu uh, kerap kali cikgu ulang iaitu kita perlu uh, remember to repeat dan and repeat to remember. Apa maksudnya kita ingat untuk mengulang dan uh, proses mengulang-ulang pembelajaran itu menyebabkan pelajar mempunyai ingatan yang lebih kuat. Jadi uh, akhir kata saya ucapkan selamat belajar uh, teruskan belajar dalam musim PKP ini ya. Patuhi segala arahan pihak berkuasa uh, dan uh, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala salah dan silap. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam ya allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk hadis diriwayatkan oleh al-imam abu daud dengan sanad yang sahih